Ada tak sekarang, maaf cakap, orang-orang alim yang betul-betul jaga tentang kerohaniannya? Sebab itu tidak sebut nama alim, kecuali nama yakhsyallaha min ibadil ulama. Hanya saja yang takut pada Allah Ta'ala di kalangan hamba-hambanya lah yang ulama. Takut sekali dalam hatinya, takut ya, takut. Kalau tidak itu tidak kira takut. Ada tidak dalam orang-orang ulama yang betul-betul jaga daripada sifat-sifat kerohanian yang cela ini, ujub, riak dan takabur. Dan tak kisahlah zaman sekarang, ustaz tak ustaz, imam tak imam. Tengok TV, aurat perempuan tak ada pantang. Dengar radio, suara perempuan, lagu suara Bidu Anita dengan alat-alat muzik tak ada pantang. Hari-hari naik kereta saja buka radio, buka kereta saja FM, buka kereta saja buka kaset. Allah, semuanya itu ya, mengekalkan dosa kecil. Fasik ya, mengekalkan dosa kecil ataupun membuat dosa besar, itu adalah fasik. Pendek kata, yang nama fasik tu banyaklah yang dilakukan. Walau ulama, walau tak ulama. Orang-orang awam pun begitu, ulama'nya pun begitu. Fasik ya. Na'udzubillah min dzalik. Itu fasik ya. Jadi yang kata melakukan dosa besar pun masih ada dibuatnya oleh ulama, mengekalkan dosa kecil pun ada dibuatnya oleh ulama. Manakah tidak, Nabi mengatakan orang-orang alimnya fasik. Na'udzubillah ya. Fasik. Jadi kalau gitu, kalau dah orang-orang awamnya jahil, apa kita nak bikin? Waspada senantiasa. Kanan kita jahil, kiri kita jahil, depan kita jahil, belakang kita jahil. Nak ajak orang jahil ini susah. Nanti mereka, sebab tu Imam Syafi'i mengatakan, aku sanggup berbahas dengan 1000 orang alim, aku tak sanggup berbahas dengan 1 orang jahil. Kalau dengan orang alim, aku berbahas dengan dia, walau 1000 sekalipun, sama ada dia betul, aku boleh ikut cakapan dia, ataupun aku betul, dia dapat dengan pahaman dia, dah boleh ikut aku. Tapi kalau orang jahil, dia namanya dia mengkengkeng. Mengkengkeng tu maknanya berkeras. Cakap dia saja betul. Aku tak boleh ikut sebab cakap dia tu menyalahi hukum. Dan cakap aku dia tak nak ikut pasal apa, dia tak reti hukum. Jadi orang jahil ni susah. Orang jahil susah. Jadi di sekitaran kita orang jahil, nak ajak sangat ibadat, jangan. Nanti kita dimusuhnya dia. Nak ceritakan sangat perkara akhir zaman, dia boring. Pada dia tak ada cerita lain akhir zaman. Alamak. Jadi kau pada-pada cerita dengan cerita orang, semua cerita apa tau? Sekarang susah ya, nak pergi kedai pun kena beratur ya. Sudah cerita bab itu. Cerita apa? Angka hari naik sekian, tapi dah banyak turun juga ya. Alhamdulillah. Cerita-cerita yang biasa. Cerita apa lagi? Cuaca macam panas ya, tapi semalam hujan di tempat awak. Tempat saya hujan lebat. Dah. Cerita yang common sudah. Jangan bilang, ketahuilah akhir zaman dah nak dekat. Kita seram, kita lihat begini. Ulama pun begini-begini. Awak mana boleh cakap begini dan begini? Sudah tak ada. Kau cakap kau tak ada laku, kau dibidasnya, kau dipandangnya sebagai dengan pandangan sinis. Begini. Bahkan keluarga sendiri pun. Kau banyak sangat cerita, hati-hati di akhir zaman. Alamak, dia dah simbol lah tu, topik dia lain tak ada akhir zaman. Keliling kita orang jahil. Maka kau pandai-pandai cerita topik. Paling-paling banyak kau boleh cerita dengan mereka goreng pisang. Keledek goreng. Goreng pisang sana sedap tau. Bukan main, crispy. Begitu ya. Keledek situ sedap tau, lemak. Dah, itu aja. Kau jangan cerita-cerita yang dalam-dalam. Nak pun sikit-sikit. Nak pergi mana? Qiyamul-lail. Dah. Apa nak pergi mana? Ada kerja sikit kat masjid. Dah. Kalau lebih-lebih sikit, Nabi ada buat tak? Tak ke terbedak? Alamak. Keliling kau banyak orang jahil. Banyak orang jahil kanan dan kiri engkau. Banyak orang jahil di kanan dan kiri engkau. Maka hati-hati engkau cakap. Nanti tak semena-mena engkau di-reject olehnya. Orang jahil. Orang jahil. Dah begitu kau tengok. Dan kalau kau dah tahu sekitaran kau orang jahil, kau kena tengok. Kau boleh ikut ke tidak perlakunya? Aku tengok semua orang Melayu ada ramai makan kat situ. Sah tak sah dia punya halal dia? Kalau ada sah halal dia tu, selamat ke halal dia? Umpamanya ya. Selamat ke halal dia? Aku tengok ramai orang Melayu makan kat situ. Orang awamnya jahil. Maka kau jangan terikut. Jangan terikut. Ikut siapa? Kalau gini kau nak ikut siapa? Ikut orang yang alim, yang wara'. Yang takut kepada Allah Ta'ala, yang cermat diri, yang jaga ya. Orang alim yang wara', yang zuhud. Itu ada keselamatan. Tanda-tandanya Imam Sayyidina Umar mengatakan, kalau kau belajar dengan satu orang, tapi kau tengok dia begitu keduniaan, begitu lavish dengan keduniaan, jangan kau ikut dia. Itu hanya mentuhmahkan agamamu sahaja. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar Al-Khattab kata sedemikian.
Allah ya, mentuahmahkan akan agama kita sahaja. Baik ya. Jadi kalau orang alimnya pulaknya macam mana? Pegang cakap Imam Syafi'i. Kalau orang komen, orang bilang, tadi Imam Syafi'i, pulan cakap begitu pulaknya. Pendapatnya macam-macam dengan Imam Syafi'i. Apa Imam Syafi'i cakap? Mereka ahli, kami pun ahli. Dah, itu saja. Maknanya, maybe they got their pegangan dan hujah, dan kami juga pun ada pegangan dan hujah kami. Tak semesti, walaupun dia tak ikut kami, tak mestinya kami ikut mereka. Itu maksudnya. Jadi kalau kita tengok ada orang-orang alim yang begitu begini semua, kita tengok, loh, kok begini dia punya hukum-hukumnya, loh, kok begini dia punya nasihatnya. Nampak tak begitu hukum. Hati-hati, hati-hati. Save yourself. Must have at least basic important religious knowledge. Not to do what, but just to save yourself, to guide yourself, and not to be guided by those misguided people. Begitu ya, supaya kita tidak tersalah pandu oleh orang-orang yang salah memandu ya. Baik.